innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Arak, judi, betul nasib, menyembah berhala itu ialah perbuatan keji daripada syaitan. Fajtanibu, tinggalkan. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ingatlah, seseorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Thumma ila rabbikum marji'ukum. Kemudian kepada Tuhan kamulah kamu semua dikembalikan. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan akan diberitahulah, dia akan beritahu pada kamu apa yang telah kamu lakukan. Innahu alimun bidzatis sudur. Sesungguhnya Allah Ta'ala. Maka kata Allah, wala taziru waziratun wizra ukhra. Seseorang tidak menanggung tentang dosa orang lain. Maka di hari kiamat, masing-masing akan bawa urusan masing-masing. Amalan masing-masing, pahala masing-masing, dosa masing-masing. Jadi kalau orang tadi walaupun dia baik, tapi dia kena musibah, Allah hapuskan dosa dia. Allah naikkan darjat dia. Di hari kiamat dia ditimbang mengikut amalan dia. Bukan Allah marah pada dia, bukan Allah benci pada dia, dengan sebab tu dia kena bala. Tak. Bila bala turun, semua kena. Maka di hari kiamat dibangkitkan mengikut atas amalan masing-masing. Mati tetap mati, semua orang akan mati. Dah itu takdir dia mati macam itu. Tetapi walaupun dia mati ditimpa musibah macam itu, dia tetap mati dalam keadaan baik. Sebab dia orang yang baik. Maka di hari kiamat akan dibuka lah. Jadi, yang mana melakukan amalan yang jahat, kita ada akhirat. Jangan sampai lupa kepada akhirat. Wa idza massal insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilaih. Apabila manusia ditimpa sesuatu kemudaratan, dia memohon pertolongan kepada Tuhannya dengan kembali bertaubat kepada dia. Thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu. Kemudian apabila Allah mengurniakan sesuatu nikmat, dia lupa segala sebab yang menjadikan dia berdoa kepada Allah sebelum ini. Wa ja'alallah andada, maka Allah Ta'ala, maka mereka pula menjadikan sekutu bagi Allah. Liyudilla an sabilih, nak disesatkan mereka daripada jalan Allah. Qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Katakanlah kepada mereka, bersenang-senanglah kamu dengan kekufuran kamu untuk sementara waktu. Kemudian kamu akan menjadi penghuni neraka. Dah hilang daripada musibah, kembali balik kufur kepada Allah. Berapa banyak dah tuan-tuan musibah yang melanda kita, dan kita insaf sekejap. Tsunami yang melanda, insaf sekejap jadi baik, kemudian kufur balik. Bangunan runtuh, baik sekejap, kufur balik. Air terjun jadi bah, baik sekejap, lepas tu kufur balik. Banjir besar, tenggelam segala rumah, sekolah pun tenggelam, kemudian kufur balik. So macam mana ni tuan-tuan? Berkali-kali Allah Ta'ala memberikan peringatan untuk kita, supaya kita betul-betul jadi hamba Allah yang soleh. Tapi kata Allah, mereka lupa. Sehinggalah bila musibah itu hilang, mereka kembali bersukaria, kembali berseronok-seronok. Maka kata Allah, seronoklah kamu, buat sementara waktu sebelum kami masukkan kamu ke dalam neraka. Maka ayat yang ke-9 Allah Ta'ala berkata, amman huwa qanitun ana al-lail sajidan wa qa'iman yahzarul akhirah wa yarju rahmatar rabbi. Maka atau orang yang taat melakukan ibadah pada waktu malam dengan sujud dan berdiri kerana takut pada hari kiamat serta mengharapkan Tuhannya. Qul hal yastawil ladzina ya'maluna wal ladzina la ya'lamun innama yatazakkaru ulil albab. Maka tidaklah sama, kata Allah,
orang yang mengetahui dan orang yang tidak mengetahui, maka tidaklah kamu nak mengambil pengajaran, wahai orang-orang yang berakal. Kata Allah, ada satu golongan yang malam-malam mereka bangun menghidupkan sembahyang malam. Malam-malam mereka bangun, mereka sujud, mereka bangun kepada Allah, menghadap Allah sembahyang kerana takutkan akhirat. Samakah mereka ini dengan golongan yang melakukan kemaksiatan? Sudah pasti tidak sama. Allah soal lagi, adakah sama orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu? Orang yang bila dilanda musibah, mereka takut, mereka bangun sembahyang malam. Kita hampir 2 tahun dilanda musibah. Di manakah anjuran untuk kita sembahyang malam? Bangun, hidupkan rumah-rumah Allah. Buat qiyam mulai setiap malam. Ajak orang. Kita hanya memperingatkan benda yang sama. Jangan lupa pakai ini, sila pakai itu, sila buat ini. Sembahyang tak disebut. Solat tak disebut. Cakaplah. Sembahyanglah semua kita. Bangun sembahyang malam. Buat kempen sembahyang malam. Buat. Allah sebut dalam Quran surah Az-Zumar ayat 9. Sembahyang malam ini ada kekuatan dia, tuan-tuan. Allah mendengar rintihan kita. Allah mendengar pengaduan kita. Allah Maha mendengar apa yang kita mohon, yang kita minta. Kita mintalah kepada kabinet baru yang akan datang ni, menteri yang menjaga hal ehwal agama, tolong tekankan benda ni balik. Buat kempen galakkan besar-besaran untuk orang kembali sujud, minta kepada Allah. Yang mana sakit disembuhkan, yang mana tak sakit tak kena, dan segera hilang wabak-wabak ni. Dengan sembahyang malam ni, tuan-tuan, Allah Ta'ala berikan kepada kita kekuatan iman, keteguhan jiwa, kekuatan dalaman, imun dalam badan kita. Bangunlah. Mudah-mudahan bila kita bangun mendirikan solat malam ini, Allah Ta'ala berikan kekuatan rohani, kekuatan mental, dan juga kekuatan sihat tubuh badan fizikal. Dan Allah angkat wabak-wabak ni, buang jauh-jauh daripada muka bumi ini. Dan yang zahir, perkara yang baik dizahirkan, dan perkara yang batil tetap menjadi batil, diberikan kesedaran. Sidang pendengar, penonton yang saya muliakan, mudah-mudahan bila kita faham Al-Quran, Al-Quran itu membawa kepada kita pengajaran, panduan untuk cara hidup dalam dunia supaya berbahagia di akhirat. Dia, kalau kita beli kereta ada buku manual, beli peti ais pun ada buku manual, beli TV pun ada buku manual. Dalam kita nak menggembara di atas muka bumi ni, tuan-tuan, Allah Ta'ala berikan kepada kita buku manual. Buku tu namanya ialah Al-Quranul Karim. Kita tinggalkan buku ini, kita akan teraba-raba. Kita hilang buku pandu habis, macam kita beli handphone. Dia ada manual dia. Dia terang satu-satu. Kita tak nak ikut, habis. Bila hilang, bila rosak, kita akan cari balik buku ni. Sebab tu buku panduan tu kita simpan, kita jaga, kita tengok. Al-Quran lebih daripada itu, tuan-tuan. Dia sumber untuk kita hidup atas muka bumi ini, supaya hidup kita tenteram, harmoni,
diredai dan dirahmati. Tuan-tuan yang saya muliakan, mungkin ada keluarga rogayah-gayah yang sedang menonton rancangan kita petang ini. Mungkin puan keluarga rogayah-gayah dapat menulis di dalam ruangan komen keadaan terkini puan rogayah kita yang mengusahakan kerepek pisang tanduk bersama Puspa, peladang Nita, unit Kampung Bukit Batu, PPK Kulai ni, orang kuat PPK ni, ya. Jadi mungkin keluarga Kak Raya ke, tak kira lah siapa lah yang boleh hantarkan komen pada kita ni, bagi tahulah keadaan Kak Raya macam mana, stabil ke tak stabil ke, ya. Mudah-mudahan Kak Raya sihat, dan bagi yang dah order kerepek dia, alhamdulillah. Yang belum order, kita bantulah peladang Nita PPK Bukit Batu Kulai ni. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan, kita tengok komen-komen tuan-tuan. Jika ada persoalan, tuan-tuan boleh komen di sini, insya-Allah. Kalau saya boleh jawab, saya boleh jawab, saya jawab. Baik, Hani Hanania Luna, betul Ustaz, sedih rasanya sekarang nampak gayanya budak remaja akan lupa nak pergi sembahyang Jumaat. Wallahu a'lam. Rapatkan saf. Okey. Syarifah Habibah insya-Allah. Asma Sud, Siti Munirah, lagu Hijaz Ustaz, Al-Quran Kalamullah. Lagu dia macam mana? Tolong bagi lirik, saya tak ingat lirik dia. Lain tak elok Ustaz, hujan kot. Siti Rahmah. Dede Yembe, supaya Kak Gayah diberikan kesembuhan. Saripah Syidah, terima kasih. Wati Tahir Trotten, semoga Kak Gayah sihat. Nursiah Nordin, itu perkara yang mustahil tu, ya Ustaz. Jika disyorkan menjadi, itu perkara mustahil, tak akan jadi, ya. Baik. N termasuk pernah sampai ke Kulai makan nasi lemak ayam berempah. Wah, alhamdulillah. Mahsuri AD, ada lagi Mawar AD. Yang ni Mahsuri AD dah order, sedap makan. Fadli Mak Syah kirim salam pada family, insya-Allah Fadli. Angah sehari lebih dengan gadget. Okey. Zarina Miss Makno, kesembuhan dan kebaikan insya-Allah. Kita mohon pada mana dia? Tukiran Paiman. Tukiran. Saya tak jumpa lagi suami di mana. Okey, tak jumpa. Kemudian Siti Arija, asalnya tak ada yang dapat bagi khabar terkini Kak Gayah. Beliau sendiri pun tak aktif. Okey, kita tengok di situ Tukiran. Tukiran Paiman. Salam Datuk, saya suami Kak Gayah. Kak Gayah dalam keadaan stabil dan dalam rawatan. Terima kasih pada Datuk dan semua sahabat-sahabat yang mendoakan keadaan Kak Gayah. Terima kasih Abang Tukiran Paiman, suami kepada Puan Rogayah kita, Kak Gayah kita. Jadi dalam keadaan stabil Kak Gayah kita. Terima kasih pada suaminya Tukiran Paiman yang menghantar laporan kepada kita di dalam Facebook kita ni. Syahidah Muhammad, Ustaz nak tanya, kalau isteri solat dengan suami tapi ruang sempit, boleh ke isteri duduk sebelah kanan suami tapi belakang sikit? Janji di belakang suami, jangan sebaris dengan dia, jangan setentang pula tumit dengan dia. Kalau ruangan sempit lah, ikut keadaan lah, kan? Sebaik-baiknya di belakang suami lah, tapi keadaan tu sempit, maka jangan mengatasi daripada tumit suami tadi ni. Baik. Risah Kamisah Ahmad, boleh rentas daerah, saya nak pergi tempat Kak Gayah. Risah Kamisah Ahmad, dia hantar pada saya kain telekung untuk diberikan pada orang rumah saya. Terima kasih Risah Kamisah Ahmad, terima kasih. Okey, ramai yang doakan pada Kak Gayah. Asmah Nordin, Gani Celah, Nabila, Nurmila. Okey.
Ramai yang doakan pada Kak Gayah ni. Alhamdulillah. Mawar Edi, Kota Baru tak hujan. Kami di sini hujan. Di Ipoh baru berhenti hujan lebat. Rafiah Bra, salam dari Bra Ustaz. Oi, orang Bra ni rasanya orang Perdana Menteri ni. Kawasan Parlimen Bra. Baik, Siti Munirah. Sabar ya, tabah dalam perjuangan dakwah. Allah with you insya-Allah and with you. Tu kita insya-Allah. Zaipah Umi, terima kasih atas doanya. Si Zukafizu Noru Fazura, tolong tegur Ustaz, jangan tagging nama solat Jumaat. Sesiapa datang awal patut sah depan, bukan booking tempat VVIP. Semua benda itu telah diajar oleh Nabi SAW. Siapa yang datang awal duduk depan. Nabi melarang kita ni bila langkah bahu orang sebab nak pergi depan. Kan benda-benda tu sudah diajar adab bila sembahyang berjemaah dan sebagainya. Sekaranglah ikut Nabi. Ikut sunnah Nabi. Okey, share dekat Nabi kita. Baik. Kamariah Alias juga mendoakan, Jamaliah Cik Mat mendoakan Kak Gayah. Zuraida Damis nak tanya, wajibkah saya qada solat kerana pernah sakit batuk hingga terpancuk kencing selama hampir 2 bulan. Sekarang dah sihat dah, qada lah. Sepatutnya dulu masa sakit hari tu pakai lah, dah sakit kan, macam mana kan, boleh dilapik bila nak semayang tu, lapik di tempat kencing tu, kemudian semayang dengan cepat, insya-Allah boleh. Tapi pasal kalau kita tinggalkan semayang, kenalah qada balik semayang tadi, nah.